Mak, ada hantar mak pergi sekolah nak? Nak tak? Kalau aku nak pergi sekolah lagi, dulu aku dah pergi sekolah. Sekarang bagus. Sekolah tu macam kindergarten. Mak boleh main-main game. Ada nurse, ada kawan-kawan. Ha, nanti dia ajar mak exercise. Nak tak? Tak ingin aku. Kalau tak nak hantar mak umur tu tua nak? Hantar kau umur untuk tua. Mak. Mak tak boleh doakan anak mak macam tu. Kesian dah mak. Mak tak kesian dah ke? Okey. Mak lagi baik doa. Doa lekas mak. Nanti kalau terjadi ada duduk orang tu macam mana? Tak. Mak dah doa belum? Dah belum? Doa hati aku lah. Takkan kau beritahu. Ini pun dah. Jadi mak dah doa lah Mak dah doa Cuma sembarang je mak cakap dah duduk orang tua-tua. Tak nak dah. Faham tak? Aku minta kau jadi kaya raya. Alamak. Dah tu senang. Mana-mana nak pergi, mana nak apa. Amin ya Rabbal Alamin. Mak, kalau ada senang mana nak pergi, ada nak bawa mak boleh tak? Kita dua-dua jalan-jalan nak? Mak? Orang cakap dia tengok si bibik ni pula. Nak buat apa tengok bibik, mak? Bibik jahat. Mak doa dah jadi cantik boleh, mak? Syukur apalah Allah bagi dah. Alah, tak ada nak macam. Ha? Macam mana tau? Macam Cik Ta tu. Mak tu Cik Ta tak? Cik Ta mana? Alah, yang laki dia muda tu. Ha, tak ada nak macam tu. Cik Ta tu dengan kau lagi lawan kau. Apa yang Cik Ta tu lawa? Alamak, mak, give me five lah. Five, give me five.